Oh, ya sih. Ada siap. Jangan, jangan, jangan. Simpan dulu, simpan. Jangan pegang muka. Jangan bagi lelaki. Jangan ni garang ni. Amin jangan dekat. Duduk duduk. Datang kepala ia. Duduk sebelah kakak. Kakak, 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 sunyi, sunyi, sunyi. Sis, duduklah situ. Okay, panas tu, panas tu. Senyum Amin. Oh, habis. Habis. Tu Amin. Amin. Kakak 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 dia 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 dia. Alah bila dekat lagi dia. Apa dia muka? Cai senyum apa? Satu, dua, tiga. Alah Bi. Bi tak nampak Bi. Okay. Satu, tiga, cai, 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 cai. Okay, wah, senyum Amin. Senyum gigi. Aminah mana sini? Letak kat bahu kakak. Letak kat bahu kakak. Jangan. Saya. Okay, tahu, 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 tahu. Satu, dua, tiga.